bercakap tentang belajar dari pengalaman orang lain. Kita semua ni tuan-puan dan saya, kita untuk jadi orang yang hebat cemerlang, kita wajib ya ada guru-guru yang mursyid. Ya, guru-guru yang baik, guru-guru yang faham dan mengamalkan apa yang dia faham dan mengikut landasan-landasan yang diberakan syarak syarak ya, syariatnya betul. Ya. Ah ha, ini dia. Ini penting sangat. Jadi saya nak tanya tuan-puan dan saya nak tanya diri saya. Siapa guru tuan-tuan dan puan-puan? Untuk sentiasa belajar Dari masa ke masa Siapa guru anda? Haa Kadang-kadang kita masih belajar secara formal Ambil diploma Pengajian Islam ke Pengajian Agama Diploma IT Ya Ambil master, PhD dan sebagainya Itu bagus Itu guru-guru Yang secara formal Guru-guru yang tidak formal Radio Apa ni Ustaz kat radio Ustaz kat TV Ustaz di masjid surau Ustaz di kelas-kelas agama Ini guru-guru tidak formal Ya Siapa lagi? Ha, Siapa-siapalah. Ya, Penulis-penulis buku yang hebat-hebat. Guru kita. Tapi untuk ilmu-ilmu ketuhanan, ilmu-ilmu ibadah yang rumit-rumit, kita kena berguru takut-takut salah faham, salah tafsir, takut sesat barat, kata orang. Ya, sesat larat kita nanti. Ya, ini penting sangat. Ya, jangan dah terantuk bau tengadah, jangan dah mengantuk bau padah. Antun dua kerat. Jangan dah terantuk bau tengah dah. Itu semua faham. Jangan mengantuk bau padah. Mengantuk aksiden padahlah. lah. Ya? Ha? itu sebabnya kena cari guru. Kena cari guru dan belajar. Dan belajar. Dan yang keempatnya. Ya, cara keempat untuk kita belajar untuk belajar ialah belajar daripada kejadian Tuhan. Hmm. Bawang kadang-kadang tengok semut dia belajar. Semut ni tak henti-henti ya patut sebenarnya masa apa nama kempen kualiti dulu ya dia punya slogan bukan slogan dia punya apa nama lambangnya ialah semut lambang kualiti lambang rajin rajin macam semut bukan rajin macam orang ya orang tak berajin. rajin macam semut kulu kelih kulu kelih tak ada kerja pun kulu kelih kulu kelih kulu kelih jalan dia temu dia bersalamakut tanya kabar jalan lagi saya selalu tengok semut jalan semut dia belaga dia berhenti kejap, mungkin bertukar-tukar apa nama salam dan ucap selamat ke, tanya khabar mana saya tahu. Saya tak tahu bahasa semua. Zoom di jalan balik. Nampak? Kalau dia ambil dapat roti ke dapat apa-apa, zoom. Dia beribu-ibu dia bawa ramai-ramai. Ya, yeah? ramai-ramai. Tengok, cantiknya. ini belajar daripada semut. Ada ke belajar daripada semut? Ada tak belajar daripada lebah? Sampai Nabi kata, kamu kena tengok lebah. Buat perangai macam lebah, ikut perangai lebah. Ha, tengok, belajar daripada kejadian Allah. Belajar daripada lebah. Lebah apa? Dia makan benda yang baik-baik. Madu-madu bunga dia makan. Baik-baik kan bersih. Halal, bersih, suci. Lepas tu, lebah kalau hinggap kat dahan, dahan tak patah. Hinggap kat daun, daun tak gugur. Jadi, artinya kalau kita datang ke tempat orang, tak kacau orang. Ikut macam lebah. Buat ke mana pun tak kacau orang. Nombor dua, lebah. Yang ketiga, yang dikeluarkan oleh lebah. Madu yang boleh menjadi asbab ubat kepada berbagai-bagai penyakit. Syifat kepada penyakit ialah madu. Ha, nampak? nampak cantiknya lebah ada belajar tak dari lebah ya yeah? artinya kita makan benda-benda baik-baik cari benda yang baik lepas tu ya yeah, kita kalau pergi ke mana pun tak kacau orang pergi surau tak semakkan surau pergi ke apa nama ke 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 padang masa dengar uh, uh, forum perdana ke apa ke tengok lepas forum tu tengok saya cukup sedih kerana saya sebut kalau so, saya terlibatlah saya sebut pada MC tolong announce tolong bagi tahu bahawa semua para hadirin ambil balik sampah-sampah dia. Ada kulit kacang, ada plastik bag, tin air, botol-botol air, botol-botol air banyak-banyak. Surat khabar lama, surat khabar baru, semua tinggal. Ya, diaper anak, diaper mak pun ada. Semua bersepah. Perasan tak? Perasan tak? ini bukannya lebah punya pangai. Dia tak belajar dari lebah. Lebah dia kalau hinggap kat pokok, tak rosak. Kita pun kalau pergi kat padang tak kotor. Ha, macam. Belajar ni lebah. Ada belajar. Ha, ni contoh. Tu yang saya lihatlah. Eh, apa lagi? Belajar tak daripada mak ayam. Jangan jadi ibu ayam. Belajar dari ayam ibu. Ha, terbalik kan orang nak salah apa. Jadi, jangan jadi ibu ayam. Tapi belajar dari ayam ibu. Tengok dia kawal anak dia. Dia ajar patut macam mana. Kalau ada makanan. Dia panggil. kok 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 perbagian. Dia makan tak. Tak mau dia suruh anak dia makan. Dia makan sikit je. Suruh anak dia makan, dia makan sikit. Macam. Dan itulah ibu rupanya. Semua ibu yang saya tahu begitulah rupanya pengorbanannya. Tapi kadang kita yang tak berapa ibu ni, kita tak belajar daripada pengalaman ayam ibu. Ya. Kalau ayam bapa lain cerita. Bapa ayam lagi teruk. Ha ni tapi kita belajar ni. Ya. Dan ada seorang guru saya kata, "Eh, kamu nak jadi hebat belajar dari unta." Ha? Saya tak pernah belajar tu. Ya? Unta ni, dia sabar. Dia tabah. Dia minum banyak-banyak dia simpan. Kadang, Kadang bila tuan dia kehabisan air, dia boleh keluarkan air, bagi kat tuan dia tau. Dia keluarkan air. Caranya saya tak tahu. Saya pun kurang pula bermain-main dengan unta. Kurang pengalaman. Malulah muka pun tak apa-apa muka unta. Ya? Yeah? Ha. Uh, so, unta. Tapi ada seorang guru saya lagi putusan sangat cantik. <laughs> nah, ini dengan baik-baik ya. Jangan salah faham. Apa kata guru saya? Kita kalau nak jadi hebat, belajar dari setan. Saya kata, ini ni betul ke Ustaz? Cuba ulang balik Ustaz. Ha, kita nak hebat belajar dari setan. Ini saya pernah sebut dulu. Setan tak pernah kecewa. Setan tak pernah patah semangat. Setan tak pernah give up. Dia tak pernah mengajuk. Dia kacau, dia kacau, dia kacau. Engkau tak, tak ikut pun dia kacau lagi, dia kacau lagi. Sampai kita mati, dia kacau. Tak pernah kecewa. Tengok, belajar daripada setan, daripada kegigihannya. Dia contoh aje lah. Jangan pula kata, oh, Dr. Fazilah kata ikut setan ni. Eh. Haa. Ha, ha, ha. Jangan salahkan saya nanti kalau anda salah faham. Saya tengok, maksud saya ialah kita belajar dari semua kejadian Tuhan ini. Sebab Tuhan mencipta sesuatu, mesti ada sebab. Ya, Apa yang Tuhan cipta ini semua ada fadilatnya, ada manfaatnya, ada fungsinya. Apa pun ada fungsinya. Ini penting sangat. Jadi tuan-tuan perempuan, saya nak tutup perbincangan kita dengan Bak kata para sajana. Nak tahu tentang hakikat diri kita yang sebenar, belajar dari musuh. Musuh akan terangkan di mana kesilapan-kesilapan kita, keburukan kita. Nak tahu keburukan dan kebaikan kita, belajar dan tanya daripada kawan yang setia, kawan yang rapat, sahabat yang akrab. Sahabat yang akrab, kita boleh tanya, di mana kekuatan aku, di mana kelemahan aku. You boleh tanya kepada mereka. InsyaAllah. Ini belajar ya. Dan akhir sekali, ingat pesan saya, belajar itu wajib. Wajib sebab kita kena berubah. Berubah tu wajib. Jadi untuk berubah kita kena ada ilmu baru setiap hari. So selamat pagi, selamat sejahtera, selamat belajar ya sepanjang hayat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rindu itu